Okay, first kita buat tanda dulu. Okay, cikgu dah sediakan pita ukur ni. Sebelum kita buat rekod, kita siap-siap letak so kita tahu ni adalah kita punya meter. Nanti video dah siap, tak payah nak rekod lagi. Tak payah nak kira berapa jarak dia. Okay, jadi yang kedua kita ambil lagi sekali. Okay, untuk lompat. Ambil jauh sikit video. Okay, bagi tuan nama, nama saya Ahmad Yusof bin Alah daripada SJKC Chomik. Okay, kemudian kita lompat. 1, 2, 3. Alright, dan dekat zoom. Okay, jadi dekat sini kita boleh kira. Okay, daripada kosong kita akan nampak dekat atas lebih kurang nombor 29. Okay, jadi zoom balik. Baiklah, jarak lompat berdiri saya adalah 29 cm. Terima kasih.